Hai, saya Profesor Edis, tipu je, saya Profesor Kash. Hari ini saya akan ajar adik-adik cara nak ingat fakta sejarah pula. Bukan susah pun. Kesatuan Melayu Singapura, KMS. Dalam periksa, kalau keluar je nampak je soalan Kesatuan Melayu Singapura, mula-mula lukislah gambar Pulau Singapura macam ni. Dekat luar tu ada banyak ikan yu. Nampak tak ni? Ikan apa semua orang? Ikan yu. Nampak tu ikan yu lah. Tapi ni pula mesti ada ombak. Ada apa? Ombak. Okey, faham ni? Ikan apa tadi? Ikan yu. Pengasas pertama dia lah yu apa? Yunus Abdullah nama dia. Sebut Yunus Abdullah. Yunus Abdullah. Kemudian apa tadi? Ombak. Yang kedua ialah Embok Suluh. Sebut Embok Suluh. Embok Suluh. Itu pengasas dia diorang eh. Okey, apakah kejayaan dicapai oleh Yunus Abdullah? Ikan yu tadi. Nampak tak ni? Sampai sini sebab ke pantai muka dia. Apa dia dapat kejayaan dia? Dia mendapatkan kawasan penempatan khas untuk orang Melayu. Siapa dapat tadi? Yunus Abdullah. Nampak tak? Mudah kan? Kemudian, lepas kita jumpa soalan ni pula. Kesatuan Melayu Muda. Okey, clue dia dekat muda. Apa muda dalam bahasa Inggeris? Yang. Jadi, Yakub. Ketua dia ialah Ibrahim. Yakub. Senang saja. Orang muda. Orang muda dekat rumah, tuan cerita apa? Cerita Ultraman. Betul tak ni? Ultraman tu negara mana tu? Jepun. Maksudnya, Kesatuan Melayu Muda bekerjasama dengan Jepun untuk melawan British. Patut faham ni? Okey. Kesatuan Melayu Muda eh. Kesatuan Melayu Muda. Terbalik eh. Kesatuan Melayu Muda. Cuba terbalikkan MMM. Jadi WM. Maksudnya apa? Kesatuan Melayu Muda telah membeli Warta Malaya. Faham ni? Itu saja. Mudahkan sejarah? Mudah tak? Mudah.